kita telah berjaya menahan 6 suspek berumur lingkungan 21 hingga 39 tahun yang dipercayai terlibat dengan aktiviti memproses dan mengedar dadah heroin dan sabu bagi pasaran tempatan. Dan MO ataupun modus operandi yang digunakan oleh sindiket ini adalah dengan menjadikan rumah sebagai makmal untuk memproses dadah. Sindiket ini dipercayai telah mula aktif sejak pertengahan tahun 2021 lalu. Jadi Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman telah berjaya membongkar sebuah makmal haram memproses dadah dan merampas dadah yang disyaki heroin. Anggaran berat 9,420 gram dan dadah yang disyaki sabu anggaran berat 1,140 gram yang dianggarkan bernilai RM167,268. Dan turut dirampas dalam operasi ini adalah bahan-bahan kimia dan peralatan yang dipercayai digunakan untuk memproses dadah. Jumlah dadah yang rampas ini boleh digunakan oleh seramai 52,800 orang penjaga dadah. Dan pecahan tangkapan adalah seramai 6 orang tadi, 6 lelaki India tempatan kita tangkap. 3 kita tahan di Negeri Perak dan 3 lagi kita tahan di Negeri Perak. Dan untuk kes ini kita siasat di bawah seksyen 39B, Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan kesemua suspek kita telah riman selama 6 hari bermula daripada 14 hingga 19 Februari bagi buat membantu perikatan. Untuk saringan awal kita buat ke atas kenal 6 suspek ni. 2 daripada mereka didapati positif dadah jenis ganja dan juga opiat. Dan daripada semakan rekod jenayah kita buat, kita dapati semua suspek ni rekod jenayah lampau lah. Jenayah dadah dan juga dadah. Kita semua suspek ada rekod. Dia tak ada rekod. Apa kata sama je lah. Dia tak tahu. Ini pulang lagi tuan. Tidur. Ini, dia tuan. Ini apa? Macam mana kata dia? Ini apa dia gunakan ni? Pakai bahan. Ini apa? Kena hak power best. Ha. Kita pakai BMW. Kita lagi. Right. Okey. Terima kasih ya. Betul.